Hello, hari ni kita akan cakap pasal fuses ya, ha? fuses. Ha. okay, kita akan go through definition, fuse characteristic, jenis-jenis fuse, construction fuse, selection of fuse, fuse and overload, IDMT discrimination. Oh, ni penting. Eh? Mana ada pointer? Kau tahu tak fusing ni apa maksud dia? Fusing ni maksud dia cair, melting. So dia based on I squared R. Ada resistance sikit dalam fuse tu dan current tu I squared R dan dia akan cair, putus, cair dan putus. So fuse element wire rated current without fusing ialah current yang boleh lalui dalam fuse tu tanpa fuse tu start melebur ataupun start putus. So that selected current without fusing, and then minimum fusing current depends on a few things: material, ada pakai aluminium, silver, uh, gold, copper, ada, and the length of the fuse material, cross section, uh, location of the terminals, type of enclosure, and the number of strands of fusing elements. Eh. so these are the typical definitions that you will see in the fuse. Eh. So fusing factor is basically the minimum fusing factor. Hmm. Prospective current I pick is the fault current if fuse is not there. So kalau kita pakai fuse ni dia akan putus sebelum dia sampai ke peak current. Kalau kita pakai breaker ke ataupun kita pakai contactor ke apa. So kita punya current breaking cuma sel selalunya berlaku pada transient punya period lah selepas uh, 5 cycle 5 ke 10 cycle bergantung pada jenis fault lah so dalam masa 2-3 cycle tu memang first kali dia akan kena peak tu tapi kalau kita kena fuse insyaAllah peak tu tak kena so fuse ni sebenarnya adalah pemutus litar yang terbaik di dunia cuma kelemahan dia bila putus kena ganti tak boleh ganti satu-satu kena ganti 3-3 sekali ya ataupun 4-4 lah kalau untuk low voltage ya Uh, and then uh, kita ada cut off current so the cut off current depends on the rated current prospective current dengan symmetrical or fault current waveform lah uh, and then the rupturing breaking capacity ni selalu kita nampak dekat fuse punya rating ada ka, 50 ka, 80 ka so dia bergantung kepada prospective short circuit current sebanyak mana yang dia boleh tahan lah so normally kalau you design uh, busbar bar rating 80k you kena make sure you punya tu pun boleh tahan 80k lah so kita tengok lah eh. so ni bila berlaku fault eh so dia akan pergi ke satu peak so ni lah dipanggil peak eh I peak so kalau kita pakai breaker biasa tu dia akan ambil a few cycles eh barulah dia akan potong barulah dia akan break so I peak tu memang dia akan go through dulu So, lepas dia eh, pergi IP, dia akan pergi lah ke IK double prime, eh, short circuit current IK prime ataupun IK eh. So, normally kita punya normal breaker akan tripkan bila kita sampai dekat uh, uh, transient ataupun breaking punya period lah So, tapi kalau fuse, uh, dia ada cut off period lah, eh. dia ada cut off current eh. So, dia akan naik Uh, dia akan putus apabila dia dah kena dengan dia punya cut-off current lah so dia bergantung lah so kalau katalah fuse ni 50 m, so kalau cut-off current dia uh, katakan masa tu fault 100 m ataupun fault 1000 m, so fault 3000 m. so pre-arcing period dengan arcing period untuk ketiga-tiga current yang berbeza ni akan berbeza-bezalah dia punya period So lagi lagi tinggi karen tu lagi cepat dia akan fuse ataupun putus lah. Okay. So jenis-jenis fuse kita ada rewirable type yang jenis open, semi enclosed, totally enclosed cartridge fuse, D type cartridge fuse, link type for HRC cartridge fuse. Lepas tu ada X partial type HV fuse high voltage dengan drop out fuse lah. Uh, cuma dalam ni saya tak cover apa beza jenis uh, apa IEC punya fuse apa jenis DIN punya fuse so semua tu tuan-tuan boleh cari dekat dalam menu lah so make sure bila nak beli fuse tu jenis connection hujung tu DIN type ke ataupun jenis ya uh, boat type ke so you kena tahu lah alright so ni contoh yang expansion type lah so kita ada termination so kabel daripada atas terminate sini, dan satu lagi outgoing cable terminate di bawah ni so fuse link flexible tail so bila ada apa, bila ada fault fuse ni akan putus dan dia akan expel, dia akan tertarik dia akan tertarik pula akan terjetak lah. <laughs> terjetak di sini dan jatuh ke bawah, lah. so ni expulsion type so ni fuse yang uh, selalu kita jumpa dekat DB ke kat rumah dululah -dulu siapa yang pakai jenis fuse ha? So uh, ni 63M eh ha? ferrous chamut dan ha? 32M. So dia comply kepada di standard lah BS88 eh. Ha? Alright. Okey, ni fuse construction lah. Besar ke kecil ke lebih kurang lah tapi ni more macam uh, jenis uh, yang high voltage eh. Ya? So kalau kita tengok Belah luar ni kita ada end cap eh. Sebelumnya end cap kita buat daripada copper ataupun brass ataupun uh, copper salut dengan apa? salut dengan timah ataupun silver. Dan belah satu lagi pun akan ada end cap yang sama. So kat sini kita ada antara dua end cap ni ada ceramic body eh. So dia ada jenis ceramic ada jenis polymer so bergantung kepada brand apa yang you beli lah ok eh, pula silap ada jenis ceramic ada yang jenis glass eh. glass macam Schneider tu dia ada yang jenis glass tapi kebanyakan yang saya jumpa ni jenis ceramic lah kalau Schneider jenis glass tu dia warna-warna hijau 3.3 kV 7.2 kV punya jenis eh. so dalam dia ada a few layers eh. dia ada ceramic body dan dalam dia juga ada star punya core lepas tu ada granular filler dan kita ada ni lah main main elemen ni eh. so nampak bentuk dia pelik sikit eh. nanti kita explain on the next page lah. uh, and for large heavy fuse ke small fuse kita ada operated punya striker pin so guna benda ni bila ada fusing, bila ada short circuit somewhere downstream tu fuse ni akan jalan kerja dia so one of this element will put, will, apa? will melt and fuse and build up the pressure and push this uh, release the spring lah so this striker striker pin ni akan keluar dan tembak lah keluar so that this pin ni boleh nampak lah dekat fuse tu sama ada fuse ni dah putus lah, ataupun tidak lah so kalau HV fuse ni fu, uh, striker pin ni dia akan tolak limit switch So untuk bagi tahu fuse dah blown lah. And so this is the fuse construction eh. Ni elemen yang you nampak kat sini tadi lah. Uh, so elemen restriction causing local heating. So kalau you tengok fuse ni dia lead tin alloy eh. So tengah-tengah ni lead tin, tin alloy eh. Timah eh. Uh, timah campur logam lain. Timah amalgam amalgam timah dia bagi, kalau bahasa Melayu so giving the m effect lah the melting effect eh so this part here yang akan mula-mula putus okay so how long does it take to putus uh, depends on the pre arcing period so pre arcing period ni refers kepada period on how long does it take the conductor to to melt and fuse so this part So, once this conductor dah putus Dia akan menghasilkan, dia akan ada arcing lah Sebab kita dah putus lah Dia dah try to break the current So, dia akan ada arcing between uh, The two apa? The two sides of the metal So, that arcing is what we call as the Arcing period lah uh. So, fusing ni ada terdiri daripada dua part lah pre arcing ni it is how long the The metal ataupun the tin Takes to fuse or melt Lepas tu the arcing period is how long the arcing will stay lah until lah kita jumpa zero current crossing kan. Lepas tu masa tu lah barulah, barulah current kita dah jadi zero kan. So ada bermacam-macam ni lah. So kalau ada banyak, uh, mungkin 250M mungkin ada 5, 5, 5 line ni. Kalau 50M mungkin ada uh, 1 je lah. Kalau 250 mungkin ada 5 yang selari ya. Ok, ni pula nak cerita macam mana dia striker pin ni berjalan lah. So bila dia bila berlaku uh, arcing of the fusing and arcing inside the fuse eh. So ni belah ni belah fuse lah. So dia akan uh, break the seal. So this seal akan menghasilkan uh, some explosion and push the striker pin out eh. So striker pin tu bila you beli ada yang katalah ni 80 newton meter 50 newton meter so that's the strength of the striker pin yang uh, apa dia perlukan explosion banyak tu untuk dia push the striker pin keluar lah so kadang-kadang keluar pendek mungkin uh, tak kuat sangat tapi kalau dia keluar habis lah memang kuat lah you punya shot skirt tu ada juga jenis uh, striker pin ni dia pakai spring eh so the seal ni akan break so dia pun uh, release the spring lah sebab spring tu dah compress Okey, so kebanyakan yang HV ni pakai jenis gini lah, explosion charge eh. Alright. Kalau tuan nak tahu tuan pecahkan, lah. Mana selok fusion dah ni pecahkan boleh tengok dalam dia macam mana rupa. Boleh juga tengok rupa elemen ni macam mana. Dia bukannya straight wire macam tu. Dia very thin. Dia macam bus bar yang sangat-sangat halus lah, macam copper tape tapi sangat halus lah. Dan dia ada satu part yang weak. So this part weak yang akan start to melt first. Kau tak huh. Kalau tak nanti akan ada banyak part tempat dimak. Kita nak satu point je yang diputus. So, okay. So, macam mana kita nak select fuse ni So, selection fuse ni boleh kenalah boleh tahan overcurrent. Motor starting inrush. so overcurrent kalau you pakai untuk motor dia boleh tahan motor starting. Kalau you nak pakai untuk transformer boleh pakai boleh tahan inrush masa on transformer tu. Mungkin 12 kali ke 15 kali daripada full load current Kalau motor starting At least kena tahan 6 ke 7 kali lah Daripada motor starting current ha. So sebab tu kadang-kadang bila you beli motor, uh, fuse ni HV dia cakap lah Ni general fuse Ataupun ni backup fuse Ataupun ni GM lah motor, Fuse cast untuk motor lah Sebab Wah. dia nak lagi cepat putus lah So you have to know Bila ganti fuse jangan ganti sebarang Ada jenis general Ada jenis memang khas untuk transformer ada yang jenis khas untuk backup saja untuk normal feeder ada yang memang khas untuk motor so dia mestilah boleh operate under overload and short circuit condition uh, so kalau under overload kita tak expectlah fuse ni untuk putus so normally kita akan serahkan kerja-kerja overload ni pada thermal overload contactor ataupun kalau high voltage kita serahkan kepada protection 49 Yeah, overload yang pakai seating dengan relay tu Dia akan tripkan dia punya contactor ataupun VCU uh, And then kita juga kena pastikan ada proper discrimination Maknanya fuse ni tak terlalu sensitif Kalau overload, overload lah yang akan tripkan contactor ataupun VCU Bukannya overload tu yang akan putuskan fuse uh, So fuse ni kita nak putus bila ada short circuit sahaja Ini uh, nanti akan ada satu gambar ajar lah Yang kita akan cerita kenapa fuse ni penting sebab satu kerja fuse bukan saja untuk putuskan short circuit satu lagi ialah untuk protect you punya contactor ataupun you punya VCU lah untuk high voltage ya. Alright. So kalau you pakai VCB tak payah pakai fuse lah sebab you memang boleh tahan sampai 31kA 40kA tak ada hal. Fuse ni guna untuk contactor ataupun fuse sekali dengan VCU itu je. And then select depend on the load type lah, steady ke fluctuating load eh. So kita tengok contoh motor fuse eh? So lain brand fuse lain cara lah Tapi setiap manufacturer fuse Akan ada satu technical data sheet Yang akan cerita macam mana you nak select Kalau you tak tahu you baca je lah manual dia So dia akan tanya Kalau you kata ni untuk pakai untuk motor Dia akan tanya okay, Berapa starting current motor you Berapa kekerapan uh, you akan start per hour And berapa lama you punya starting time So, you akan jumpa contohnya, this one is uh, Mrosa N2M ROSA punya jenis fuse lah, MRLSA. So, tak ingat exactly brand apa. So, dalam dia punya chart ni, dia ada beberapa jenis chart. So, ada motor yang run-up time sampai 6 second. Ada yang motor run-up time sampai 15 second. Ada satu lagi graph yang run-up time ni sampai 30 second. So, you have to make sure you know how much is your starting time for your motor lah. So bila tu you pun tengoklah. Okey, graf ni kata dah motor you 5 second, you pakailah graf 6 second ni. Tapi kalau you punya motor starting time 10 second, you pergilah cari graf yang satu lagi ya. Eh. Uh, run up time not exceeding 15 second. So So bila you tengok tu, so you pun katalah motor you 100m starting current 700 mm. Eh. So somewhere here lah. 700m. And you rasa uh, you punya manufacturer allow you punya motor untuk start dua kali power. So this is 2 kali power So 700M So 2 kali power Kalau tengok ni region dia You kena pakai 160M Walaupun you punya fuse uh, You punya rating full load ialah 100M You punya fuse tak semestinya 100M Sebab you punya motor starting time uh, Mungkin 5 saat So kalau starting time itu lama lagi So mungkin bukan 160M punya fuse lah Mungkin yang akan pakai 200 atau 250 setengah M punya fuse So apa-apa You kena refer balik kepada manufacturer eh lain manufacturer lain dia punya graph eh. walaupun dia kata ni motor fuse ni motor fuse dia punya cut off time dengan dia punya arcing time tu memang lain-lain sikit so you kena make sure especially yang borderline tu kadang-kadang you beli ni sekejap je putus sekejap je putus so mungkin kesilapan dia adalah daripada segi pemilihan lah eh. so make sure you kena pilih yang betul-betul lah -betul, eh. sebab ok especially kalau you nak tukar brand fuse kepada brand lain kan eh. Sebab fuse yang lama tu mungkin dah 20 tahun dah tak ada dah keluar. Ha. Alright, so you kena make sure fuse yang baru graf dia sama dengan fuse yang lama punya graf. Ha. Kalau 250M untuk start dua kali pada 700M, ha, 250M lah. So you kena make sure yang baru pun dia boleh meet that thing So yang penting arcing time dengan pre-arcing time untuk kedua-dua fuse lama dan fuse baru ni kena sama. Ataupun yang baru ni lambat sikit daripada yang lama. Okay capacitor fuse hmm straightforward so capacitor charging current so selalunya bila charge on capacitor tu dia akan charge uh, dulu so dia ada certain inrush kat situ so typically kita akan set kepada 1.5 daripada I rated lah so very straightforward kalau transformer fuse uh, typically kita akan ambil 1.25 to 1.5 order rated current order transformer tapi bila you dah select tu, you kena tengok juga kepada graf dia graf fuse tu and you tengok termosomer inrush, contoh eh. contoh lah katalah uh, 100m, you pakai fuse 150m uh, so inrush kita expect dalam 10 ke 15 kali, ambil worst case lah 12 kali so uh, maknanya 1200m so you kena make sure 1200m tu tak hit fuse punya curve tu kalau hit uh, mungkin lepas mungkin tak lepas kalau kalau hip uh, biasanya memang kena lah so you kena make sure ada some margin lah antara uh, fuse uh, apa inrush tu dengan uh, sorry contohnya 1200M ni kita ambil uh, typical punya transformer yang kecil-kecil ni dalam 5 cycle dia punya inrush time lah. so you kena make sure C1, uh, 12 kali rated current at 100 ms So you tengok kepada graf fuse, 100 ms berapa, fiu, berapa current yang dia akan trigger baru boleh putus So kena make sure lebih, 100 ms dia punya fuse tu lebih tinggi daripada 1200 m lah ha, Contohlah kalau 100 m x 12 uh, inrush current at 100 ms eh. Kalau transform yang bapak besar-besar tu uh, Janganlah kita pakai fuse, selalunya kita dah pakai breaker, GIS ke, GCB ke, so Selalunya kita pakai fuse ni, VCU ni up to 6.6 ke 11kV lah. Itu pun mungkin tak besar lah. Kalau sebab fuse VCU normally kita at most about 400A. So anything above 400A, uh, 11kV kalau 400A dalam Kalau 1.8MW around 100A. So dalam 3-4MW. So anything above 4MW, dia akan pakai VCB lah. Tapi 11kV normally memang VCB lah. So kalau VCU Kalau 400 amps pun dah uh, 3 tengok Tengok voltage lah So anything above 400 amps Normally you akan go for VCB lah So anything below 400 amps You can use VCU Okay but nowadays China punya industry they have done They have, uh, they have a VCU with rating up to 800 amps huh? Even up to 11 kV So cuma brand yang branded Simon, ABB semua kita tak pernah tengok lah tapi brand China ha, ada ok that's for transformer fuse lepas tu fuse and overload IDMT discrimination eh. so ni yang kita nak cakap ni eh. so kita bila pakai fuse ni dia akan ada pasang eh. dia akan ada partner dia kalau untuk LV kita akan guna fuse plus contactor dan dengan isolator isolator tu untuk on off lah Yeah, tapi fuse dengan kontaktor. Kalau untuk VCU 3.3, 6.6, sometimes 11 uh, akan ada fuse plus vacuum contactor unit. Dua-dua sama je, kontaktor ke vacuum contactor, dia punya limitation sama. Contohnya kontaktor, you pakai kontaktor 400M. Dia punya short circuit tu, contohlah bus bar LV eh, you pakai MCC dekat LV side. So MCC you kontaktor 400M. So you tengok data sheet contactor tu Dia punya short circuit rating Selalunya 6 ke 10 kali je Katalah kita ambil 8 kali ya. Eh. So kalau 8 kali Kali 400 Dia boleh tahan sebenarnya up to 3.2 Ka saja. ha? Huh? oh, Tapi sebenarnya bila ada fault In the MCC tu Katalah bus bar rating you 30, uh, 40 Ka ataupun 50 Ka So bila ada fault ke MCC Dia akan pergi lebih daripada 3 ka ataupun ada fault kat kabel downstream tu akan pergi lebih daripada 3.2 ka so you punya contactor tak boleh tahan untuk break off this current sebab tu bila you nak discriminate ni overload lah yang idmt ni overload atau 49 ataupun over current idmt you kena make sure fuse you kan ni fuse characteristic dia kena masuk Sebelum contactor tu punya rating. So kita katalah load you ni ha, yang ni dia bagi berapa? Load dia dalam 20M, katalah 20M kan. So 20M dia punya starting current dalam 100M. Ok uh, so overload boleh cover up to punya starting current and certain overload. So tapi tengok sini dia punya breaking capacity of the switch uh, let's say for 500M lah. So kalau 500M ni kena make sure you punya fuse kena putus dulu sebelum 500M tu uh, tercapai. Kalau okay, mana kita tak nak pada 500M ni kita tak nak contactor ni a uh, apa overload yang trip kita nak fuse yang putus. So you kena make sure fuse dengan contactor overload time ni kena ada discrimination sikit. So that you punya contactor akan selamat so contactor you takkan open kan fault yang besar yang dia tak boleh tahan tu so you punya fuse yang akan putuskan lah so that is what we mean by fuse dengan overload punya discrimination lah so fuse dia kena masuk sebelum contactor tu punya short circuit rating so normally short, short, contactor punya ataupun VCU punya short circuit rating memang tak boleh pergi lebih lah so contohnya yang pakai 3.3 kV yang kita ada dia punya short circuit rating 6 ka je tapi busbar punya rating, down busbar punya rating, kabel punya rating outgoing kabel compartment is around 31.5kA. So 6kA. So tapi minimum short circuit berlaku mungkin 20kA. So kita tak nak fuse yang, put kita tak nak contactor tu yang open untuk break 20kA punya fault. So kita nak fuse tu yang break. Sebab fuse tu boleh tahan sampai 50kA, 80kA eh. So itulah kita masukkan dengan fuse dengan overload punya discrimination eh. Uh, ini pula small fuse punya sampel lah. Ini kita masukkan sebab selalu gaduh dengan gang instrumen lah. <laughs> instrumen dekat dia punya PDP kan. Power distribution panel lah. Uh, dia orang suka pakai fuse. Uh, tak, tu pakai MCB lagi. Bawah lagi. Dekat dia punya load side tu dia suka pakai fuse. So dia dia panggil dia punya fast acting fuse lah. Eh. So dia punya fast acting fuse ni... Uh, 100% uh. so normally at one 100% rated current dia dah start to melt lah. Nah, tapi dia punya standard kalau ikut CSA standard ni ah uh, so dia kena comply minimum at 100% load kena putus dalam masa 4 jam, kena fuse dalam masa 4 jam. Kalau 200% dalam masa 5 saat. Sebab tu instrumen lebih je sikit pang putus. Ha nah, bukan macam kita. Macam kita high voltage. Katalah kita I1 tu, I1 selalunya dia refer kepada rated current lah. So rated current uh, Selalunya takkan putus So dia akan start putus Bila dah achieve I3 eh. So I3 I3 normally about 3 times Of the rated current uh, Tapi kena tengok data sheet fuse lah So katalah 100M 200.5 atau 300M Baru dia akan start putus Anything below 250 or 300M Fuse tu akan buat Buat bodoh Takkan buat apa-apa Okay So tu Among the ni lah Kan dia punya Oh tak ada cerita pula dalam ni eh. Ya. Maybe next time saya kena masukkan lah Jom kita try tengok Ada tak uh, Fuse punya Rating eh ya. uh, kurang nampak ah kita cari apa? Siba. Siba. Ah. Ha. Tak nampaklah pula. aluh ya. Ah, ha, ni nampak sikit. Ha, ah, ni dia. Allah, oh, tak nampak pula eh. So kalau tengok ni ada rating dia IN IN ni dia punya rated current 6.3 M I1 dia punya 63 KA which is dia punya uh, dia punya apa panggil uh, rupturing current, high breaking current ataupun short circuit capacity dia so normally akan ada satu lagi lah I3 tu, so I3 tu normally dia bagi tulis uh, dia punya minimum fusing current lah ada ah, yang nampak clear lagi tak lah. hmm Hmm. Tak ada nampak juga Ah, ni dia, ni nampak So kita ada I1 50KA, IN so, Saya minta maaf tadi ya I1 ialah short circuit rating Bukannya rated current, IN ialah rated current 315 A RC200, so kalau tuan-tuan jumpa yang jenis ni ini ialah 315 walaupun dia tulis 315M tapi rated current yang boleh digunakan hanyalah 200M sahaja. Okey. Dia ada voltage rating juga 3/7.2kV so maknanya you boleh pakai at phase to ground/phase to phase 7.2kV eh. So this one is up to 7.2kV lah. So 6.6kV boleh pakai, 3.3kV boleh pakai. Alright. Ha sini ada satu lagi rating ni, I3 1260M. So dia akan cum akan start putus pada 1260M saja. Ha bawah daripada tu dia buat border aja. Eh. So you kena make sure overload take care of the short, apa the over overloading lah between this uh, this uh, below 1260M ni ataupun 1200 lah, saya tak nampak sangat. Eh. So this is the apa jenis a uh, uh, apa uh, ni compliance to IEC. So this VDE VDI, VDI, jenis oh, jenis ni DIN type lah Saya tak ingat lah Itu kena buat kelas lain DIN type lah Apa yang Jenis kepala belakang ni Ada yang Ada yang jenis gini Kita slot in Kita plug in gitu Ada jenis Ujung dia ada L tu Untuk bolt nut lah So ada dua Tapi itu beza dia Jenis connection kat ujung lah Alright So kalau you pergi IEC 90082 Uh, VDE 070 You pergi Siba You pergi ke Schneider You pergi ke ABB Yang comply to the same standard And kepada same connection DIN type So insyaAllah Panjang dia sama Lebar dia sama Dia punya Apa Diameter kepala ni pun Sama Ataupun beza pun Kadang-kadang 1mm je lah Yang kita tengok lah So jangan takut Kalau nak tukar fuse jenis lain ke apa Janji standard sama Dimension you kena tengok sama Uh, rating sama tak tak semestinya serupa oh apa ke tak mesra lah. so rating apa-apa kena go back to data sheet tengok fuse punya curve yang lama fuse punya curve yang baru kena make sure yang baru ni sama ataupun mungkin lambat sikit daripada yang lama so itulah itu je lah setakat ni untuk fuse eh